Assalamualaikum. What's up, boss? Saya Firdaus Muntazah dari Bootcamp Revolusi Online. Masterclass video Facebook Ads ialah satu pembelajaran cara-cara nak buat Facebook Ads dengan betul dan lengkap. Saya make sure you kena faham dulu. Pemahaman ni memang sangat-sangat penting. Kalau you betul-betul faham, insyaAllah senanglah nak buat. Bila saya cakap betul, ini bermaksud you akan belajar cara-cara nak buat Facebook Ads yang tidak melanggar polisi-polisi Facebook Ads. So, apa yang saya ajar ialah teknik-teknik yang betul. Saya akan tunjukkan setiap fungsi di dalam Facebook Ads Manager. Saya akan tekankan pemahaman setiap fungsi. Setiap button, saya akan cakap, okay, kalau you click button ni, you akan dapat macam ni, macam ni, macam ni. And kalau strategi you macam ni, macam ni, macam ni, you kena tekan button ni, button ni, button ni. Kalau you buat pemilihan yang macam ni, ini bagus untuk macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Kalau you buat pemilihan yang satu ni, mungkin you akan dapat results yang macam ni, macam ni. Lama-lama, you dah tak perlu ikut teknik yang saya ajar ataupun you tak perlu ikut teknik cikgu-cikgu lain. Because you dah pandai bina teknik you sendiri. Saya akan ajar daripada A sampai ke Z. Walaupun you zero, tak tahu buat Facebook Ads, beginner buat Facebook Ads, baru je nak berjinak-jinak dengan Facebook Ads, this is the masterclass video yang you perlu ambil. Harga itu memang sangat-sangat-sangat berpatutan. Dia kenapa dia berpatutan? Memang saya ajar daripada A sampai Z. Orang yang tak pandai pun boleh belajar sampai dia advance. Yang zero boleh belajar, boleh jadi hero, insyaAllah. Siapa yang beginner ni? This is it. This is for you. Beginner sampailah ke advance. Harga dia dekat bawah ni.